Nama saya Nurul Islah. Panggil saya Kakcik. Saya menghadapi penyakit kanser otak dari umur 9 tahun. Saya mula belajar di sini pada 2017 bulan 1. Saya mengambil kos lukisan di sini. Terima kasih KN kerana memberi sumbangan kepada PLPP. KN datanglah lagi ke sini membantu saya dan rakan-rakan saya. Jangan lupa doakan saya sihat selalu.